Sementara itu, Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz menjelaskan mengenai tomahan berkaitan peruntukan kesihatan dalam Belanjawan 2021. Kementerian Kesihatan diperuntukkan RM31.9 bilion lebih tinggi berbanding Belanjawan 2020 iaitu RM30.6. Kerajaan telah memperuntukkan RM1.8 bilion bagi pelaksanaan kawalan pergerakan serta keperluan kesihatan awam berkaitan COVID-19, antaranya untuk membeli kelengkapan pelindungan diri atau PPE, reagen dan bahan guna habis. Kerajaan juga memperuntukkan RM24 juta bagi menangani isu kesihatan mental melalui pengukuhan program kesihatan mental, pencegahan keganasan dan kecederaan serta penyalahgunaan substance. Jelasnya kerajaan tidak akan berkompromi dalam usaha melindungi nyawa dan kesihatan rakyat.